ano ba bigyo yan ito? Oh, nga rin. Babay, tala aling sa table na wali. Tala sila ni Polo ni Gwali. Hello, babu. Tisa tumo jug kana. Ko baba. Baba phone kai. Phone kai. Ado phone kai uni kere mega haju haju me la hapi thiro phone len ga ho. Acha ma tobe. Ho hello. Baba. E chala ma senen ke nod malik puse ke to bae ma ka kal kar mai sen. Puse ram nyama ga. Puram gapa yang bitir haju me. Puse tahere se tobe tum sen wan. Puse jidi bam ugi khan. Jan agu ata ke mujuk ga. Oho tobe. Kati in phone. Unima mena chala chala men ukal kar mahala setru gala una ge to maliko poisa bayam ka la malang chika ya mam gemen me chelan chika oho one una te chelan chike la sena ma sana kala acha me darling inya katha anjom me cheka chen me indu nie tha to chala huchu en tla me ba se nyu en chala ba ba in chala huchu en me chala puise bachu to ukal kar hora chaba la ta la horna indu boin braya in chala ge ase ओका लकर महला चला लई चला म मेने अब उसे एम के रसे तुम चला को हम अब तो कहत के नुम काम दे मरण तो कृपे दुलो का आते अंतर तो बगिया को अब कथा तो मैं बुझे कथा बुझे ले से लिखे दो बई बुझे इन दिन चला गया अब बुझे हम सब बुझे भाई नहीं चला गया से नीचे बई बुझे इन जहां नहीं भेजा मैं जहां ना जहरी मेता वना हम नहीं है तुम छुटे अंत हां इन छुटे छुटे अंत हां छुटे अच्छा हो तुम्हें चला लई मितो माला ठन में अठरा पूछे हुए क्यों नहीं हैं पूछे क्या आम मीटिंग प्लान ही लिया हम कनी क्या प्लान आम सेनो में हैं हम किन हटे बारिया कोड़ा किन तिंगू कना किन उनकी नाम जहल करके भूलो किन में मन हो मैं तो पोटा किन उनकी इन है इन्हें पर चलें चिकेयन है इन इन बड़ा हाना कंपनी रे से पूछे बांगे जना बालांग नाम करा नोआ कंपनी खन पुइसे नल ओकाल का युरु कना कंपनी खन लाने ला युरु आ दो उदी कान के जो तो ताली चला गया उदी तो कौन चला लगने ओको बला उदी उनकी दार उठे ओके ना खा बला ना Karin jom juga nasi na jom banyak mukna. Ya beti ko ola kun sab sab ti sab hair coba kia. Uka seni jalan itu do. Koi seni cemanya se. Hey, kan? Bisa dorkar? Tiada mama, sweater kan? Nah, dua sweater. डंगो कोड़ा करनी प्रा नेलिंग में चेत लगा नेलो करना प्रो झाका झाका बॉडी को नेले भी ना तो अभी तो इधर तो चिली हो बंक करना इन्हीं ही रात है करना उइतर रा Buat apa nak ulang? Sari se? Ado? Ima, adi mau cilok kan? Palapalapalapalapalap. Arah itu kurang ya lo, arah urilah bola lah nami tiri se. Ima itu macam. Macam punya, arah waktu urilah bola lah.
Pero ang araw ako nyo lukan ng babae ko lang. Wala hula punte ko lang ang babae menet tayo. Hindi nyo rin ko siya yung nasa rin. Saan na si? Ano? Hindi chala sa rin ka na. Chala sa na. Araw may namit ko lang dyan yung video. Chala na lang ako lang sa rin. Chala to ba? Chala to ba lang sa rin. Chala. Ukuran. Ya ukuri jam lagi hubungin terakan. Wak mesin dia. Kuro mah banyak lok kena. Banyak lok kena nyelok ayam ha. Di buka lekan nyelok ayam apa tu? Ukar eh, bayi disuk kan tu, mesti. Bayi disuk kena ukar eh, bakal nak kuhonyo ayam lang. Bakal bangga lo. Oh ayam sih mah, bapa lo gantara. Bapa ya, eh bapa. Ya ukar eh, mana urut kau mah? Bayi mesti marang kan dah terokin ya gugur. Kau urukuk kan demi ayah, eh bapa, ya urukuk kenal semua urukuk kenal. Dah mesti marah kan dengan orang yang gugur. Baiknya lagi. Baik cuma dokar bapa mana ikat ya? Ya dokar cuma naya banyak tapi kan. Masih jurnya huai me. Am tanah huai masih minta amat itu balanya me. Anak orang kau orang lekan di dalam tubuh apa? Bapa. Eh bapa. Babu, yang sederhana apa? Sederhana? Oh, sederhana. Babu kuri, antar truk tu. Ya, antar truk ini aku kuri. Oh, kuri? Mana akri tu? Desin ke ini jalan juga ingkiri telang? Jalan ya. Desin jalan juga? Jalan mana nama sahaja? Jalan tetang se? Kating. Jadi, mana mana am jalan sana ini? Oh, jalan ini sok tuin pergi ya? Aku kari am jalan kuri. Nudia cili ya? Aku ya ingkiri jalan itu. Bang juga senang tu tu kan? Eh ni tu bangan hei, apa cerita ni tu cili kena? Ya, dia cili yang gua kata ya. Ya, cili apa dia? Cili gua kata ni tu. Betapa itu okey, apa dia? Aling tu ni era kena. Ini era kena. Mendo? Mendo sahaja 1 kilometer tangga tu makrih aling kat dulu tu bang tu pakau. Jadi dulu tu ni yang mana tu? Sahaja 1 kilometer tangga tu bang tu pakau ah? Nak kandungan macam mana pun mereka tu. Muka bantu pak gua sahaja satu kilo tu. Bapa boleh jual ini seni tau kan? Kamjurkin boleh na. Cili kau cuma gua kat gua pernah nolong kal gua mula. Ini tau ya boleh jual ini. Has? Bapa boleh jual ini seni tau kan? Nolong kau tu indo jahe kuli kau tu nolong indo penjulur jual kau. Bapa, muka khidir tiang tu kami seni na wah? Muka khidir tiang seni na kami. Ya, mik dah pula jualin mah, aruh, mana tindra pun ni pula orang ni. Aruh bahar lagi ni tahan lah. Nuatin mana ya? Pusat tu, pejuang tinja mah? Nih, hani, kulit mah kulit kau teh? Nodem kelu kuala mah? Dua utah bin nodem, lokan utah bin. Ya, ni pula ni jualin lah. Lokan utah bin, bakarin, dal dal ting, dal, cah bin, awal dah bin sehingga lagi. Cah bin utah bin. Dua utah bin. Ya, mah mesai mah bahar jualin ni tu. Oh nyaring, bapa cila aling cerita belum nak balik. Masih aling belum nak balik. Jadi abin belum senang se. Bahkan ingin juga nolak kan berabin. Ya rumput aja ni ya. Apa ini tinggi? Cukup nak nolakkan. Mungkin tinggal tu lagi. Papa, alam cila. Eh, tahan ni aku kasih nak cila kerana mutu doria mina. Papa tu itu endo. Ya utuhan, unik utuhan mana urut abin kau hura abin ini. Unik jatuh kat tanah mana ini. Sari se. Ya, ho sari jadi ini, itu tisu ini ada. Cepat lang. Kata. Ya, cepat cepat cepat. Uka ada lang cepat se. Ya, cepat lang. Ya, bambu je ya saja. Bambu je. Ini nak apa bapa betul dan itu kan kebab je. Cepat lang. Cepat. Cepat.